Ini saya akan terangkan tentang pengenalan Hooke's Law. Hooke's Law, Law of Elasticity discovered by the English scientist Robert Hooke in 1660, which states that for relatively small deformation of an object, the displacement or size of the deformation is directly proportional to the deforming force or load. Hooke's law states that the force F exerted by a spring is proportional and in the opposite direction to displacement at of end of the spring. The constant of probability K is called the spring constant. F spring equals to negative K F. When the force is in the opposite direction from displacement, this is an example of restoring force. When you have a restoring force, you get oscillatory motion called harmonic motion. If you as a mass to the end of the spring, pull it away from equilibrium and let it go, it will oscillate about its equilibrium position equal in both directions. It is called simple harmonic motion, SHM. If the force is directly proportional to the displacement, as it is in this case, notice that the body undergoing harmonic motion is not influenced by a constant force. So if you apply Newton's law, you find the acceleration is not constant. This means that the kinematic equation that we have been using all along for constant acceleration do not hold, and we will have to develop a new set of kinematic reaction. Rangkaian tentang prosedur spring constant pertama. First, kita adjust kepada small, kita tekan natural, tekan equilibrium, kita ambil pemberat 50 gram, kita letak kepada spring, kita berhentikan spring dan kita ambil pembaris ukur dan kita akan dapat 17 cm. Kita ambil pula pemberat 100 gram, kita ukur, berhentikan, kita akan dapat 34 cm. Dan kita ambil pula pemberat 250 gram, kita ukur, kita akan dapat 83 cm. Okey, itu saja ukuran untuk spring constant pertama. Okey, first kita kena adjust spring constant kepada last, nanti natural line dan equilibrium position. Okey, first kali kita ambil yang paling ringan, 50 gram. Klik kat sini untuk bagi dia tak bergerak. Ambil pembaris dan ukur. Okay. Berapa situ? 5 cm. Okay. Yang kedua pula, kita ambil 100 gram. Klik pada sini untuk bagi dia tetap. Ambil pembaris. Yang situ terdapat 9 cm. Okay. Yang ketiga, yang paling besar, 250 gram. Klik. Dan ukur pembaris. Terdapat 20 cm. Saya akan bagi tahu bagaimana kita nak dapat keputusan spring constant. Contoh, mula-mula kita kena cari force dulu. Untuk cari force, musan dia low, kena bahagi dengan 1000. Lepas tu kena darat dengan 9.81, baru dapat force. Contoh, 50 low kena bahagi dengan 1000. Lepas tu kena darat dengan 9.81, baru dapat force.
Contoh untuk force yang 50 log ialah 0.4905. Lepas tu, lepas dapat force, kita kena bahagi dengan elongation untuk dapatkan spring constant. Contoh force force 50 tu 0.4905 kena bahagi dengan 0.17 baru dah dapat keputusan spring constant, iaitu 2.885. Begitu juga dengan nombor 2, load dia 100, force dia 0.981. lepas tu 0.981 kena bahagi dengan 0.34 barulah dapat 2.885. begitu juga dengan nombor 3, force untuk nombor 3 ialah 2.453. lepas tu kena bahagi dengan elongation, iaitu 0.82. Lepas tu dapat 2.991. begitu jugalah dengan spring constant nombor 2, sama je jalan kira dia. Terima kasih. Saya akan menunjukkan bagaimana cara untuk kita melukis graf. So, mula-mula sekali kita kena cari data lah kalau kita nak lukis graf. So, data yang saya gunakan untuk lukis graf itu saya ambil daripada result spring constant 1. Okey, pada paksi y saya menggunakan force. So, force ni kita kena carilah. Force ni berasal daripada long lah. Contoh long 50, kita bagi dengan 1000. Sebab 50 tu gram, kita kena bagi 1000 untuk tukar pada kg. Dan kita kena dapat dengan 9.81 untuk kepada force lah. So, pada paksi x ni saya guna elongation. Okay, untuk plot ni saya, contohnya saya plot di sini untuk long 50, ni long 100 dan ni long 200.5. So kita ambil baris, kita gaya logo je. Lepas tu bagi yang garis putus-putus ni ialah untuk kita cari kecubungan nanti. So di sini saya dah memberi paksi lah di sini. Pada paksi Y2 1.8, X2 0.60, sini Y1 0.75 dan X1 0.27. Okey, kali ini saya akan menunjukkan cara untuk membuat graf nombor 2. Graf nombor 2 ni kita akan merujuk kepada spring constant nombor 2. Okey, pada paksi Y, saya menggunakan force. Force ni kita nak cari daripada mana? Kita kena cari daripada load. Okay, cara nak cari force adalah daripada nilai daripada load. Contohnya 50, kita kena bahagi dengan 1000 dan lepas tu kita tukar kepada kg dan kita kena darab dengan 9.81. Okay, cara untuk mencari nilai paksi x, saya menggunakan elongation. Okay, ini ada titik ni adalah pada nilai 50. Ini adalah pada nilai 100 dan ini adalah pada nilai 250. Okey, lepas tu kita ambil pewaris, kita garis dia macam ni dan siap pada satu garis yang lurus. Sekian, terima kasih. Lukman, hari ni saya nak cerita pasal nak dapat kecerunan daripada dalam graf tu. So, nak dapat kecerunan, kita kena daripada garis lurus dekat graf, kita kena buat garis putus-putus. Maksud saya, kita kena ambil daripada paksi X dan Y, baru kita akan dapat kecerunan dia. Dan gunakan formula Y2 tolak Y1 bagi X2 tolak X1. So kita akan dapat jumlah kecerunan dia untuk dua graf ni. And for the conclusion, in this general form, Hooke's law make it possible to deduce the relation between strain and stress for complex objects in terms of intrinsic properties of the material it is made of. For example, one of the deduces that a homogeneous rod with uniform cross section will behave like a simple spring when stretched with a stiffness K directly proportional to its cross-section area and inversely proportional to its length.